Guys, guys, tengah santai-santai nih, bis kami, bis kami, ni, ama pun ada, guys, yang ada. Ni apa ha? Kau datang sini ni. Nak benda? Nak sembuhkan. Nak sembuhkan? Boys, geng apa? Dah sepuluh bawa tak? Bawa? Eh, okey. Dah spray bawa tak? Dah. Dah. Lepas tu nak macam mana nak beli spray? Ke Shopee. Oh, dia Shopee. Apa? Order Shopee. Shopee, guys. Bagus. Sekarang tu kau Shopee lah mah. Nak spray je lagi. Kecoh lah, suka je. Masuk. Masuk, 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 guys. Oh, gitu. Okey, guys. Nanti kau Shopee lah mah. Cuh lah awak ni, guys. Santai-santai, guys. Meeting-meeting nak sembuhkan apa ni, guys. Merdeka nanti, guys. Guys, telefon kau Shopee. Berapa nombor Shopee? 17. 17. Tut, tut. Ha, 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 ha. Siapa ni, mah? Ha, nak makan nasi pun susah ni, mah. Saya nak makan nasi kau. Saya nak makan nasi tut, kau, mah. Tut, tut. Ha, Shopee. Ni angka ah, sekarang jap guys. Kenapa? Ha, nak order ni lama nak buat diskar ni. Ni tak nampak bong. Okey, nak order. Nak order apa tu mah? Ha. Steering kapal terbang, ha. Steering kapal laut, ha. Steering kapal selang, apa tu mah? Peti sejuk. Ha, ha. Apa tu mah? Silver setang. Candy blue setang, lagi apa lagi? Okay. Oh, nak order spray, ha, nak order spray. Ha. Boleh, boleh. Ha, ha. Ha, boleh, boleh. Mak gap pagar belakang kan. Ha. Bila tu sampai? Ah, 5 minit mah. Ah, 5 minit. Okey, kita tunggu lah. Kita saja mah. Mak kau tahu ah, saya kena mah. Nak makan nasi pun susah ni mah. Kok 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 mah. Oh ye, yeah, oh ye. Yeah. Hai kau. Hai kau. Oh, aku pergi salam tu, sen. Jap. Jap salam sen, jap salam sen. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ni Shopee ni, guys. Wow. Shopee. Wow, wow, Shopee dah. Wah, guys, tak kenal Shopee ni, guys. Tapi tak apalah mah. Banyak Shopee muka macam ni. Silver Blue Candy. Eh, ambil, ambil. Berat ni Shopee ni. Ambil, ambil, ambil. Berapa, berapa ringgit semua kali Shopee? RM15. RM15, guys. Wah, beli-beli semua Shopee lah. Banyak barang ni, guys. RM15, guys. Wah, lumayan, guys. Okey, terima kasih Shopee. Terima kasih, datang lagi. Terima kasih. Baik, Shopee RM15. Nampak nama-nama. Hah? Benda? Okey, okey. Nak tahu lagi tu, guys. Okey, Azeng. Okey, Azeng. Sekarang ni nak sembuh ring dulu lah. Ni lah. Nak sembuh ring ni, kita kena buang dulu, guys. Azeng. Sekarang apa yang kita perlukan, Azeng? Ludis panah! Yes! Oh, hebat, Azeng. Andal. Okey, kami ambil ludis panah. Okey, guys. Okey, tangga. Saya belakang. Okey, guys. Wah, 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 aduh, guys. Tolong, tolong. Kena impik pulak dia bersikal ni, guys. Kasih, Ang. Okay, guys. Oh, sekarang ni nak kiki lah geng tu. Sepasang ni, guys. Jumpa lagi, mah. Setengah jam kemudian, guys. Okay, guys. Okay, guys. Geng mah, kita buat setakat cukup bajet dia lah mah. Dia tak beli acid lah, ha? Pen remover mah. Jadi kikis setakat yang mampu sajalah mah. Ni lah mah. Terus sekarang ni mah, tayar ni dia tak nak buang mah. Takut bocor apa-apa tayar ni mah. Tak ada masalah, guys. Kita pakai yang ni, guys. Kak, down to. Jom. Kasih, Ang. Okay, guys. Jadi dia lah dia mah. Macam matahari, macam bunga mah, cantik mah. Sekarang ni nak spray lah ni mah. Tapi cuaca tak meletu ni mah. Mah hujan mah. Saya Azin nak spray hujan mah. Tapi tak apa mah. Azin suka hujan. Cap, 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 metaik. Okay, guys, try to spray. Okay, guys, okay, guys. Lighting yang cantik di situ, guys. Jenis silver, guys, nak spray ni, guys. Okay, guys. Jom. Arriba. Sekarang kita menunggu mah ring tu mah.
kering mah. Sembuh pula. Cuaca tak menentu ni mah. Ui, ui, ui. So, agak dah kau ni, guys. Menunggu kering. On the way spray. Don't spray, guys. Guys, candy blue. Nak spray dah ni, guys. Happy birthday, si Ong. Set, set. Guys, dalam maghrib ni, guys. 7 suku, guys. Asal buat basikal zing ni je, mah. Mesti maghrib. Ni, geng, bos dah sembuh lah. Jatuh, mah. Nanti dia buat apa lagi, tu. Pesalah dia ni, mah. Asal buat basikal dia, mah. Sampai maghrib, mah. Cepat mencari. Oh guys, besar dia ni. I think tak ada ni yang pasang ni yang tutup gelap guguk lah mah. Belum cekak mah. Aduh guys. Ni besok lah tengok mah balik mah. Nak pasang magak tu mah. Orang duduk semayang. Maghrib. Kasurah. Kita orang nak sibuk pasang musikam. Alah pasang ni guys. Entara dia pasang tayar belakang. Kita pasang tayar depan guys. Si Ong. Si Ong pekat kau. Hei magak tau. Tak suka magak tau. Guys. Sayang ke dia ni guys. Takkan suku guys. Maghrib ni guys. Takkan suku lagi ni guys. Oh, okay guys. Guys. Oi. Balik haiwan ni. Nama maghrib ni guys. Oh, esok sambung lah. Terima kasih guys. Duduk konten dengan aku. Menggarik ni guys. Pantai ya guys. Maghrib guys. Kecoh tu lah dia ni. Dah bising guys. Maghrib guys. Si pelang sebelah masuk sebelah masuk. Guys, ni lah dia mah sudah mah. Maghrib mah sudah buat biskar dia ni mah. Merdeka guys. Okay guys, sini tunggu guys sini. Orang tengok kan, wah flower guys. Orang tengok tu guys, itulah hasil dia guys. Wah. Okay sini, nanti habiskan kau sini. Okay sini, terima kasih geng. Sini, sedih buat konten. Terima kasih sini, sedih buat konten dengan aku sini. Wah cantik, habiskan kau. Happy birthday sini. Happy birthday kasih kau. Oh, nice. Adi guys. Adios, amigos! Kasih Ong! Bye-bye, Kasih Ong! Bye-bye, Kasih Ong!